Daddy. Daddy. Hello. Okay, what are we having today, Hira? No. No? No. Okay. Another toy for Hera. Yay! This is an animal puzzle for 3 years and above. So, I find it. yay! So, are you excited, Hira? People. Fox. Oh, big and buckley. Okay. Even all I easy. Really? Of course. Of course! Yay! Very good. Okay, so Hira is going to open this box and see the puzzles included inside this toy box. Okay, Hira. Okay. Good girl. Okay, Hira, come, let's open this. And Then. Oh, look what we have here. Cantik, yes. Okay, come, open it, Hira. Come on. You want me to help you? There it is. But we're not going to do all of it. We're going to select few. Yes, cantik. Okay, here are few what included inside this puzzle. We have fox, we have elephant, then we have, what else? We have here. Ni, kita letak sini dulu. So elephant is going to be here. We have alligator. We have raccoon. And what else do we have here? Panda. Panda letak sini. Panda letak sini. Come, put here. Put here. Yay. Okay, first we're going to separate the puzzles. So Ida, come. Let's separate the puzzles. Then we can conclude which one is for which. Ini letak dulu. Ini dekat sini. Ini letak sini. Ini letak sini. Okay, jom separate. Yang ni, ambil ni. Letak sini. Letak sini. Ni, sini. Sini. Sini, sini. Letak bawah ni. Okay, ni letak sini. Lepas tu fox sini. Separate dulu yang tu dekat ni. Sini. Ajar sini. Lepas tu wire sini. Sini. Ada sini. Di sini. Fox sini. Di sini. Di sini. Alpha sini, Alpha sini. Alpha sini. Nanti kita sini. Nanti dulu separate dulu. Panda. Raccoon. Fox. Gajah sini. Fox. Nampak gajah sini lah. Okay. Gajah. Ni panda. Sini. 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 Di sini. Okay, first dah. First kita buat alligator. Okay, jom. Okay, buat alligator. Tak, ni dulu. Mana dulu? Susah. Okay, ni kaki dia kat mana? Okay, lepas tu mana? Kaki. Kaki mana? Ni. Letak sini. Letak sini. Pandai. Macam tak boleh. Cepat. Boleh dah buat. Ni. Oh ni. Sini. Lepas ni kepala dia. Ni salah je. Okey. Betul ni. Makan. Betul. Ni betul. Yang ni kot. Yang ni sini. Ni kaki dia. Tu. Letak. Sini. Yeay, ni. Yeay, lepas ni. Tu. Yeay, lepas ni. Masuk. Sini. Ni nanti. Ni masuk ni. Masuk. Masuk. Yeay, jadi first puzzle. Yeay, okey pula. Ni macam ni. Okey, letak sini. Okey. Ni dah jadi, cuma letak sini. Okey, ni pula. Ni letak sini dah. Dah ni. Ni. Okey, letak. Okey, lepas tu ni sini. Sini. Mana? Sini. Tu. Letak. Yeay. Lepas ni. Sini. Ni sini. Bukan. Ini. Sini.
Yeay. Berarti ni last. Yeay, jadi. Okey, ni fox pula. Fox pula. Fox di sini. Fox pula. Okay, dapat. Okey, dah jadi. Okey, fox. Fox ni kepala dia mana? Kepala dia mana? Ni kepala dia. Sebelah sini. Lepas tu ni sini. Bukan masuk. Ni. Masuk. Buang kecil. Nampak tu? Yeay! Lepas tu ni. Masuk. Ni apa? Ni sini. Yeay! Lepas tu. Ni. Mana? Ni eh? Bukan. Bukan dia pun. Ikut sini. Oi. Betul ni ah. Ni. Cepat. Masuk. Ni. Tu masuk. Ni. Masuk. Yeay! Lepas tu yang ni. Ni masuk sini. Yeay! Tadi ni last. Yeay! Pandai. Okey, ni pula gajah. Elephant. Ni kat sini. Lepas tu kepala dia dekat sebelah. Ni. Tu. Ni. Okey. Ni pula. Ni. Cepat. Mana? Ni sini. Cepat. Yeay! Padahal nak mandi. Lepas tu ni. Ni sayang. Ni. Masukkan ni. Ni. Go. Ni masuk sini. Ni. Bukan ni. Sini mak. Ni sini. Tu. Masuk situ. Terbalik sini. Okay, sorry. Susu. Kan terbalik sini. Ni. Tu. Masuk. Yeay! Okay, ni pula. Ni lah. Jadi. Sini. Sini. Tanggal lah. Ni sini. Balik sini. Tu. Cepat. Cepat dah. Cepat. Sini. Ni. Kan cepat. Sini ah. Tu. Yeay! Okey. Ni kat sini. Cepat. Kat sini. Ni kat sini. Dia boleh buat. Yeay! Okay, ni. Yeay! Jadi. Okay, yang ni kena. Okay. First. Ni. Lepas tu. Ni. Cek. Terbalik lagi dah. Ni. Tu. Okay. Ni lah. Dan ni. Lepas tu ni. Terbalik. Ada? Ya, lubang sini. Di atas sikit. Yeay! Okay, ni pula. Yeay! Okay, ni. Okay, masak. Oh, joyo juga tu. Good girl. Good girl. Bukan, ni last. Dan ni dulu. Tu. Yeay! Ni last. Masukkan. Yeay! Pandai! Okay, ni pula. Last. Okay, yang ni. Atas ni dulu. And then, ni. Ni masukkan. Ni. Ni masukkan dulu. Ni masukkan. Ni. Yeay! Lepas tu, yang ni. Ni dah. Ni sama. Yeay! Okay, lepas tu yang ni pula. Macam mana ni? Yang ni pula. Masuk. Yang ni lah. Yeay!
Story. Ya, masukin dalam. Story itu apa? Ah, mana? Yay! Okay, finally, Heda did all the 5 puzzles. Bye-bye. No, 6 puzzles. Elephant, fox, panda, crocodile, rhino, and last is Mr. Fox. Okay, that's all for today. Heda, say apa? Say apa? Bye-bye. Dari rumah ada kepala. Afrik, apitan, abi, wakolet, bibit, iki, omi, cibana. Tak kuali. Apa nama ni? Queen, Queen. Ni? Nama dia apa? queen. Queen juga? Habis ni? Ni nama dia apa? Ni nama apa Heda? Ni. Coba tak? Tahu tak? Cantik. Cantik. What's good? Cantik. Really? Heda suka? Mami, mami, baby, baby. Heda suka ke? Heda suka? Hah? Sayang mak? Ah, Heda suka tak? suka. Suka. Heda suka yang mana satu? Ni. Mana Heda suka? Suka. Ha. Suka? Suka. Oh. Yeah.